Terima kasih Dato' Ni. Betul, saya mau tanya soalan tambahan ni bersama dengan soalan tiga tadi. Ini yang berkenaan dengan yang mana telefon bergerak kita dan juga penyalahgunaan Facebook kita. Sekarang ada satu posting yang menyatakan dengan gambar saya dan nama saya yang katakan siapa boleh menafikan kalau saya kata kejadian pesawat MH370 yang hilang itu didalangi oleh pengganas Muslim, YB Teresa Kok, Ahli Parlimen Seputih. Ini diedarkan melalui handphone, Facebook dan ia berasal daripada kami yang Facebook kami mau DAP diharamkan seumur hidup dan juga Facebook anti-DAP club dan juga kuncu-kuncu UMNO yang lain. Jadi sekarang ialah sebelum hari raya, dua hari sebelum hari raya yang lepas, saya buat satu laporan kepada SKMM tanpa laporan ni, polis seputih, tentang posting. Seputih. Saya faham. Soalan nombor tiga dah berlalu ni. Ni soalan nombor tujuh. Ya, berkaitan. Ya. Sebenarnya sila tumpu soalan nombor tujuh. SKMM. Tadi ni betul. Satu lagi posting itu, saya mau wang zakat diberi kepada orang Cina. Yang mana langsung saya tak buat kenyataan. Kedua-dua ni kami dah hantar kepada SKMM. Soalan saya ialah, apakah SKMM ini serius menangani aduan yang penyalahgunaan Facebook, mobile phone dan sebagainya ini yang dibuat daripada Pakatan Rakyat. Jadi saya rasa ini satu perkara yang serius kerana dia diedarkan, disebarkan dengan seriusnya. Apakah peranan SKMM? Adakah mereka adil bila menangani aduan daripada pihak sini? Atau hanya terima aduan daripada pihak Barisan Nasional saja? Terima kasih. Sedikit nasihat untuk Yang Berhormat Seputih lah. Kalau kita rasa kita tak perlu buat, jangan buat. Jadi apabila kita buat benda ni yang menyusahkan orang memang tak pernah jadi, saya buat. Jadi saya rasa saya tak boleh jawab lah. Soalan ni saya dah jawab tadi lah. Ini jawapan apa ni? Memang tak buat. Kalau tak boleh, jangan salah tuduh orang buat lah. Macam mana nak jawab? Saya jemput.